so I can do my best. Mana aku nak hitung dia ni kau ni? Oh, kepik dia. Kenapa konten hilang? Ah, kena private dulu. Kan kalau kita sudah punya Medjin. Well, thank you, really very good. Thank you. Thank you, Isris. Thank you so much. Ay, ada pun ni apa ni mungkin? Aduh, tak ada nak ada buah. Tengah makan ni. Merah teruk. Kat siapa? Nak makan. Mata merah.
Orang tak mandi. Mana tu? Akak tu ayam goreng ke? Apa? Saya tengah lapar ni kak. Mai makan sekali. Mai makan sekali. Mai satu. Tak apa kak. Akak bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razatana wa kina azabanna amin. Saya nak pi nego sat dekat eh. Awak ni awak muka awak dekat mana sekarang ni? Kita ada dekat Penang. Wala pun nak suruh make up. Ni kat mana ni? KL. KL. Anytime. Awak make up sendiri ke? Make up sendiri. Ni look look apa? Jujur-jujur, cantik tak? Sumpah cantik. Alhamdulillah. Cantik. Saya ni CPM PM kut mana tahu nak sinak make up ke? Tak dah kahwin belum? Ha ha dah tergedik ah ha ha. Belum. Akak belum kahwin kan? Nanti dah jumpa jodoh, DM saya tak. saya bagi harga. Tak kahwin pun boleh kan make up? Ha? Tak kahwin pun boleh je make up kan? Saya nak make up brush mate. YouTuber ni. Ha, tu lah. Ni YouTuber saya kenal ni.